Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dihormati imam pengusi surau salihin, yang dihormati penaji azhar pengusi perumahan polis Desa Tasik, yang dihormati mantan pengusi surau salihin Cik Halil, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah semua, alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ni dapat kita teruskan kuliah maghrib special pada malam ni. The special tu lain dari yang lain, sempena dengan malam ni malam pertama Ramadan. Alangkah baiknya kalau kita sikit sebanyak kita perhatikan apakah patut yang patut kita buat sepanjang Ramadan ini, tahun ini, terutamanya pada malam pertama dan malam-malam seterusnya, insya-Allah. Disebabkan saya ni memang kuliah hadis. Elok saya baca ke sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis Nabi berbunyi rahima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salakha qabla an yughfar lahu. Hadis tu panjang, saya pendekkan sebab berkaitan dengan Ramadan. Maksudnya ialah celakalah seseorang itu dia bertemu dengan Ramadan, yang ni masuk Ramadan, umurnya panjang sampai masuk Ramadan, selesai Ramadan, thumman salakha, selesai Ramadan, masuk Ramadan malam pertama sampailah malam terakhir, selesai Ramadan, qabla ayyughfar lahu, sedangkan dosanya belum diampunkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan, dosa belum diampunkan lagi, amalan belum tentu diterima. Hadis-hadis sahih. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada 26 minit lagi. Saya nak perbetulkan apa yang patut kita betulkan. Biasakan yang betul, betulkan yang biasa. Ya, sempena Ramadan pada tahun ini. Pertamanya kita puas, kita bertuah. Sebab malam pertama kita sempat Ramadan, malam lain belum tentu lagi. Sahabat kita, guru kita, Qori Ustaz Ni Azizan tak sempat Ramadan tahun ni. Ramadan tahun lepas, Ramadan terakhir dia. Almarhum bapaknya begitu juga, Datuk Ni Jaafar, almarhum Qori juga, tahun ni tak sempat Ramadan dia. Tahun lepas Ramadan terakhir bagi dia. Kita sempat, alhamdulillah. So kalau sempat, Allah bagi peluang kepada kita buat terbaik. Pertamanya ialah tuan-tuan, perbetulkan hati kita, betulkan niat kita, perbetulkan nawaitu kita. Sebab pokok pangkalnya kata Nabi, innamal a'malu binniyat. Setiap sesuatu itu dikira berdasarkan niat. Amalan dia makmum, niat tu imam, dia ikut, ikut imam. Amalan ikut niat, niat tu imam, amalan tu makmum, dia ikut. Kalau betul niat, betul lah hak belakang makmum tu. Contoh paling mudah, ibu-ibu kat belakang, apa niat puasa tahun ni, apa tujuan puasa tahun ni, apa matlamat puasa tahun ni? Matlamat saya ustaz, saya nak kurangkan 5 kilo. Niat tak betul dah. Puasa Allah bagi bukan nak turunkan niat badan kita tu 5 kg ke 6 kg ke, itu bonus. Kalau nak turun berat badan kita, bonus. Ibu-ibu dah kan, Masya Allah, bulan Ramadan ni orang niaga, orang niaga, wah, alhamdulillah, saya tak sabar menunggu Ramadan ni. Pasal apa? Saya meniaga soya je ustaz,
No, bazar Ramadan. Dia punya si ustaz, masya Allah, 7 kali ganda. Kalau itu matlamat awak, awak akan dapat keuntungan sel soya ya. Awak akan dapat turunnya berat badan 5 kg je lah. Kita nak apa Ramadan? Ramadan ni tuan-tuan, pahala bersepah-sepah. Barangkali terpijak pahala, kita tak sedar, kita tak kutip, kita pijak. Padahal orang nampak dia kutip, dia kutip, dia kutip, dia simpan. Itu sebab kalau benda-benda kecil kita nampak rugi lah. Setakat tu sajalah pemikiran kita. Sebab itu ajar hati kita ni rebut segala kebaikan yang ada dalam bulan Ramadan, walaupun kebaikan tu kecil. Kecil ya. Tapi ingat yang kecil itulah yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab Ramadan ni tuan-tuan, Nabi sebut dalam hadis sahih Muslim, wasufidatis syayatin, dirantai, dibelenggu, dipenjara, ditambat, diikat segala syaitan. Terutamanya syaitan yang ganah-ganah ni, dipanggil ifrit dan sebagainya. Hak tu diikat, digali, ditambat. Jadi kalau syaitan dah diikat, digali, ditambat, kita selamat. Selamat apa? Selamat nak buat apa saja amal kebaikan, sebab tidak ada lagi penghasut, penggoda, pembisik. Tak ada orang, mereka tak boleh buat apa-apa orang. Hak tak makan sehari itu bukan sebab setan, dia setan. Setan dah tambah dah. Sebab itu disebut dalam Quran, allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Kita minta berlindung dengan Allah daripada benda yang membisik-bisikkan dalam dada manusia, minal jinnati wan nas. Hadap bisik kejahatan tu daripada kalangan jin dan manusia. Betul, syayatinal jinni wal ins, setan-setan jin dan setan-setan manusia. Setan jin ni tuan-tuan, bulan Ramadan kena tangkap, kena tambat, kena ikat. Baca kursi dia lari. Setan manusia tak kena tambat, tak kena ikat. Baca kursi, dia di depan kita, dia tak lari. Sebab itu kalau nak jadi orang baik, bulan Ramadan lah jadi orang baik. Sebab ditambak syaitan, diikat syaitan. Saya sebut tadi tuan-tuan, walaupun kecil, kecil lah, benda kecil. Saya ingat, Allahu Akbar, kalau perumahan polis ni tuan-tuan, kalau satu malam satu blok kecil lah, kecil bagi saya lah, tuan-tuan berpakat satu blok apa pintu dah? Satu blok 60 pintu. Oh gitu, masya Allah. Sebab saya pergi Masjid Senadi satu malam seorang. Seorang saja, satu malam seorang saja. Kecil ya, tapi hak kecil tu besar. Ni tuan-tuan, bagi tuan-tuan kecil sebab pakat ramai-ramai kan. Kecil jadi kecil. Benda besar bila kita pakat ramai-ramai jadi senang. Kecil lah, mudah, insyaAllah. Sahur, kecil je sahur. Ustaz, saya tak nak sahur, rugi ustaz. Dah elok-elok mimpi artis tu, mimpi artis ni, aduh kejut bangun sahur. Allah, potosting mimpi. Habis tu, oh saya tak sahur, tak bangun sahur ustaz. Saya sahur pukul 11:30 malam. Sahur 11:30 malam. Setelah tengah malam tu ibu-ibu orang panggil apa? Orang putih kata apa? Bukan suffer, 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 S-U-F-F-E-R. Derita perut kita tu, suffering, dia menderita. Sebab makan tengah malam, lepas tu kita tidur, perut kerja, usus kerja. Sebab itu orang makan malam biasanya tuan-tuan, ikut sunnahnya sebelum maghrib ataupun awal sikit sebelum tidur 6 jam ke. Oh kita makan, lepas makan tidur, tak suffer, suffer. Kalaulah usuh tu boleh cakap, dia kata apa? Celaka manusia. Dia tidur aku kerja, sia dia. Sebab itu sahur ni
sebelum subuh. Paling senang satu jam sebelum subuh lah, paling afdal. Sebelah tengah malam, saya tanya ibu-ibu kat belakang lah, boleh tak kalau kita semayang saat lagi lepas isyak ni kita tarawih, lepas tarawih kita witir, lepas witir kita, sebelum witir kita semayang solat duha, boleh tak? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Okey. Besok pagi kita semayang subuh 2 rakaat kan. Lepas semayang subuh kita semayang tahajud. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Masa tak kena. Sama juga setelah tengah malam, hukum itu bukan waktu sahur. Itu mencekik kali keempat namanya. Dah berbuka puasa ringan-ringan, semayang maghrib, berbuka puasa berat pula, lepas tu terus dengan isyak, lepas tu tengah terus dengan tarawih, lepas tu terus dengan witir, murih pula yang ketiga. Habis murih pula kawan ajak kedai makli. Itu bukan sahur. Itu mentekedarah kali keempat. Sahur dia timing, dia ada timing. Macam ibu-ibu cakap tadi, duha ada timing dia, tahajud ada timing dia, sahur ada timing dia. Kecil. Sahur ni kecil je. Simple. Kita tak perlu makan heavy-heavy, kecuali budak-budak lah dia nak heavy lah. Ada nasi, ada ayam Kentucky kan. Kita ni bapak budak dengan mak budak, segelas susu dengan beberapa biji kurma cukup dah sahur. Cukup dah. Dan kalau kecil, bolehlah kita letakkan 5 ataupun 7 biji kurma. Kalau kurma tu besar, makjul. Tahu makjul? Besar makjul tu. Dia berlemak, dia besar. Kena 3 biji tersandar kita. Cukup 3 biji. Cukup dah. Kita ni kan lah, ibu-ibu, bapak-bapak semua kat depan saya ni. Kita sahur ni ala kadar ya. Ala kadar. Lepas tu seteguk air pun cukup dah. Seteguk air. Sebab apa? Sebab Nabi sebut kecil je. Memang kecil. Tapi rembuk keluar. Sebab apa? Satu, ibadah. Bangun sahur tu ibadah. Kenapa ibadah? Sebab Nabi suruh. Tasaharu, Nabi kata. Bangun sahur. Jangan pandang kecil. Dan jangan pandang benda tu tak penting. Dia kecil tapi besar. Nombor dua, dia sunnah Nabi. Sebab Nabi buat. Ibadah sebab Nabi suruh. Nombor dua, sunnah sebab Nabi buat. Nombor tiga berkat. Fa inna fis sahuri barakah. Berkat ada pada sahur tu. Keberkatan tu apa? Kebaikan yang melimpah-limpah. Yang keempat, Nabi sebut innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kat orang bersahur. Allah para malaikat berselawat ke atas orang yang bersahur. Itu mendoakan kebaikan. Allah, Masya Allah. Simple je. Lepas tu rebut kebaikan walaupun kecil. Ibu-ibu kalau tak boleh puasa, tak apa, sediakan sahur. Kalau suami kita, anak-anak kita, kita sediakan sahur, besok dia berpuasa, puan-puan dapat pahala. Rebus peluang. Jangan pula sebab kita usul, buat diri ya. So ayah buat diri, mak tak boleh puasa esok, mak nak tidur. Rugi mak. Dah bangun pula waktu sahur tu buat apa? Istighfar, semayang tahajud, zikir. Rebus peluang walaupun kecil. Allah Allah. Bersegera buka puasa. Ini bagus. Ini orang buat. Segera berbuka puasa. Kecil je. Ustaz, saya tak lapar lagi ustaz. Boleh tak saya nak lajak sampai isyak? Kepala hontak dia. Maghrib kena buka puasa. Biarlah tak lapar pun, tetap kena buka puasa. Jangan buat pandai-pandai pula hukum. Disebabkan saya tidak rasa lapar, saya nak lewat-lewatkan berbuka puasa sehingga lepas solat witir. Hukumnya makruh. Nabi kata, la yazalun nasu bil khairin ma'ajalul fitr. Manusia itu sentiasa berada dalam kebaikan selagi mana dia segera berbuka puasa.
Orang dekat rumah tak ada masalah, ibu dekat rumah, adik-adik dekat rumah, memanglah setengah jam sebelum buka puasa memang depan makanan pun sambil tengok drama. Suamiku pendosa besar. Begitu lebih kurang lah, pada tahu lah perempuan suka tengok. Kerja-kerja ni biasanya tuan-tuan traffic jam. Bila traffic jam tu, mulalah dia telefon, "Ustaz, ustaz, saya dah nak dekat buka puasa ni ustaz, tapi traffic jam teruk ni ustaz. Macam mana saya nak buka puasa? Saya tak ada apa makanan dalam kereta saya ustaz. Boleh tak saya nak batalkan puasa saya, buka puasa dengan korek tai hidung?" Soalan yang sama sejak dulu, sejak sebelum balik sampai dah tua. Tak payah batalkan puasa, memang tak boleh puasa pun. Dah maghrib tak boleh puasa dah. Haram puasa apa? Dah tahu dah, memang kerja kita lalu ke Bukit Bintang yang banyak bintang kat situ, memang dah traffic jam. Sediakanlah buah kurma dalam kereta, apa masalah? Air kotak dalam kereta, mineral dalam kereta. Walaupun traffic jam, kita masih lagi dapat kebaikan dan pahala yang besar, iaitu boleh segera buka puasa ketika mandi traffic jam. Sebab kita tak berebut peluang, kita tak grab, kita tak bersedia. Sebab itu jadi kita huru hara. Allahu Akbar. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi lagi, bayangkan tuan-tuan, ibu-ibu semua, bapak-bapak, hati kita ni kena bayangkan, supaya kita ni rebut banyak pahala sepanjang Ramadan. Allah bagi Ramadan tahun ni kepada kita, Allah bagi umur panjang sampai masuk Ramadan, supaya kita kumpul pahala. Pahala tu apa? Bekalan untuk hari akhirat. Jadi hati kita kena bayangkan Ramadan ni pahalanya besar-besar. Bukan kecil-kecil, pahalanya besar-besar. Contoh, sunat macam fardu. Sunat macam fardu. Kita semayang sunat terawih tu macam fardu. Kita semayang fardu ganda 70. Semayang subuh 2 rakaat, 2 rakaat darab dengan 70. Bulan lain 2 rakaat saja. Bulan Ramadan 2 rakaat darab 70. Semayang isyak 4 rakaat nanti darab dengan 70. Pahalanya besar. Rebut. Grab. Sebab tu orang boleh pergi umrah bulan Ramadan. Sebab satu umrah sama dengan satu haji. Bayangkan orang lepas subuh dia buat umrah sekali, lepas witir dia buat umrah sekali. Satu hari satu malam, 2 kali umrah. Satu hari satu malam, 24 jam, 2 kali haji dia buat. Sebab dia tahu pahalanya besar. Kita duduk kat Malaysia, pahala kena tahu juga pahalanya besar. Dan bayangkan pula rugi kalau kita tak rebut. Sebab tu hadis saya baca tadi mula-mula tu, celaka seseorang itu masuk Ramadan sampai habis Ramadan sedangkan dosanya belum diampunkan lagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Patutlah Ramadan ni kutip pahala, termasuk pahala pahala kita ajak orang datang ke surau ni. Saya baca WhatsApp group, masya-Allah, kapek baru, aircon baru, speaker baru, langsir baru, lampu baru. Apa lagi yang baru? Makan kambing. Apa lagi? Buka puasa tiap-tiap malam ada satu blok satu malam. Ada murid lagi. Ramai malam yang ramai, adik-adik yang ramai malam ni. Alhamdulillah. Ibu-ibu pun ramai. Alhamdulillah. Bapa-bapa kurang. Macam biasa je nampak. Muncul ada adik-adik ramai sikit nampak. Mana pergi bapa-bapa semua? Malam pertama Ramadan mungkin lepas isyak pun. Malam lepas isyak ramai. Isyak ramai lagi. Mungkin. Kita tengok. Wait and see. Panggil lah. Dan kalau orang tak datang, kita jadi ejen pemanggil. Ejen pemanggil kita lah. So kalau orang tu datang sebab kita panggil, pahala dia buat amal ibadah kat surau ni kita dapat.
marilah ke surau terawih. Dia pun tunggu terawih. Sebab kita panggil, pahala terawih kita dapat. Hak terawih dia kita dapat. Terawih kita, kita dapat. Waktu kena berubuk, bulan Ramadan berubuk. Berubuk buat baik. Saya dulu, masa pergi puasa di Madinah, Ramadan di Madinah, orang-orang Ansar, cucu ciciknya ada lagi sampai sekarang, sahabat-sahabat Nabi punya cucu cicik tu, apa mereka buat? Kita pergi bulan Ramadan di sana, bila nak buka puasa, kita tak buka puasa koktel, rugi. Kita buka puasa dekat masjid, masjid Nabi. Bila sampai kat pagar masjid Nabi, gate tu, budak-budak Arab datang. Dia berebut. Mula-mula datang budak Arab, budak lelaki Arab, dia pegang tangan kanan saya. Entah ma'ai, entah ma'ai, awak sama saya. Datang pula Arab lain, budak juga, dia pegang tangan kiri saya. Entah ma'ai. Hak pegang tangan kanan, bergaduh dengan tu. La syah, anak awal. Anak awal, aku dulu. Aku dulu. Itu berlepas. Berebut. Berebut apa? Berebut nak ajak saya duduk tempat berbuka puasa yang dia taja. Keluarga dia taja. Duduk. Antak je lesina. Saya dah duduk, dia pun keluar pula. Cari orang lain pula. Sampai tahap tu. Ada tak kita buat? Kita lah. Kita. Ajak orang lain. Main-main suar. Panggil. Ni budak ni. Budak macam ni. Budak macam ni. Budak remaja. Saya malu lah. Ya Allah. Dia orang boleh buat baik. Ajak duduk tempat makan dia taja dalam masjid duduk. Lepas tu keluar balik, cari pun nak erik orang, duduk. Cari pun nak, sampai penuh sah dia tu. Jadi kita tak mampu buat. Allahuakbar. Nak ajak orang datang, surau. Nak ajak orang, iftar sama-sama. Nak ajak orang. Tak apalah, dia tak sponsor pun tak apalah. Kita ajak je dia. Lama-lama dia berubah hati. Ya Allah, aku nak sponsor lah pula. Masya Allah. Ini yang berlaku di luar sana, tuan-tuan. Boleh ya ibu-ibu? Ibu-ibu tak salah. Dia suka mengajak orang ibu-ibunya. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Okey. Kita teruskan lagi 7 minit 6 minit. Saya tak akan kacau Isyak terawih sebab takut nanti saya dipanggil jawi nanti salah ya. Sebab tahun ni kita buat 20 rakaat ke? Tak. 8. 30. 2. 20. Cukup 8 lah ya. 20 atau pulang tak masalah ni. Siapa nak buat 8 boleh buat 8, tinggalkan 20 terus buat ya. Mungkin dia ada hal lain, bolehlah beredar sebab sunat, tidak ada paksaan. Nombor 2 saya sebut, kita kena plan masa. Ramadan ni malam pertama, kena plan masa biar ada masa untuk apa? Terawih. Jadi lepas Isyak jangan ke mana-mana, mesti pastikan anda berada di tempat yang sesuai untuk terawih. Kalau masjid-masjid lah, kalau surau-surau lah, kalau kat rumah lah, terawih jangan tinggal. Kalau berjemaah-berjemaah lah, kalau sorang-sorang lah, kalau dengan keluarga lah, kalau kat kilang lah, kat ofis lah, tepi jalan lah, jangan terawih. Biar ada masa. Jangan lepas Isyak tu ada mesyuarat lah, lepas Isyak ada tu lah, ada nak main golf lah, nak tembak ayam hutan lah, apa lagi? Jangan. Rugi. Sebab terawih dia lepas Isyak, bukan lepas subuh. Rugi. Satu. Yang kedua, ada masa untuk tadarus. Tadarus. Surah ni dah buat lah. Ada jadual tadarus muslimat dengan muslimat, muslimin dengan muslimin, ada jadual tadarus. Tadarus ni tuan-tuan, bukan kita nak pederah nak khatam Quran, dah. Kita nak slow-slow tarik minat orang baca Quran. Kalau dia tak betul, kita tegurkan dia, kita perbetulkan dia. Betul, saya duduk kat sini tuan-tuan, kadang-kadang saya perbetulkan orang jemaah, tuan-tuan yang kecil hati dengan saya, yang kecil hati dengan saya. Kalau saya dulu, guru saya tegur saya dalam kelas ke, tak ada masalah, biar tegur saya, saya tak malu. Dalam kelas 30 orang, 20 orang, cikgu takkan tegur awak datang bilik saya, letih macam tu, penat. Dia akan tegur dalam kelas juga supaya orang lain semua dengar, oh benda tu dikongsi kebaikan bersama yang lain.
So kalau saya tegur tuan-tuan yang kecil hati, anggap itu nasihat seorang guru kepada kita semua, dan nasihat tersebut dikongsi dengan oleh orang ramai yang boleh dengar belaka. Sebab kita buat salam, orang lain dapat ilmu gitu tuan-tuan. So dalam baca tadarus sama juga tadarus. Jangan sebab asal-asal mulu-mulu semangat ibu-ibu kat belakang nak tadarus Quran, 30 orang join. Masa minggu kedua 13 orang, minggu ketiga 3 orang. Mana pergi ramai-ramai tu? Ustaz tegur saya, ustaz satu tegur saya, malu saya. Nah, takkan nak panggil ustazah tu seorang-seorang dalam rumah kita dah. Dia pun tak ada masa. Masya Allah. Tak apa, kita pula kawan. Ada geng-geng tak ada mulihan, memasuk guru lain, melembab, melembab, lambat grup kita nak habis, memasuk guru lain. Di guru lain, lihat aku tak, kami kami orang tak ambuh kamu ni, memasuk guru lain. Untuk ustazah ada ruang lambat. Berdasarkan laporan tahun-tahun lepas, memang melembab. Baca Quran mengangkat langkah. Jangan macam tu. Biarlah dia join. Kalau dia lambat, dia baca satu ayat cukup. Orang lain baca 5 ayat, dia satu ayat cukup lah. Awak lihat baca satu ayat je. Ha, dia join tadarus. Jangan hampurkan dia, jangan kecil hati ke dia. Sebab dia nak join, ada masa nak tadarus. Itu. Ada lihat kat belakang, minta maaf. Ada masa untuk doa. Bulan Ramadan ni, doa setiap masa mustajab. Tuan-tuan, tuan-tuan tahu-tuan tahu tak di mana ke tempat paling mustajab doa? Di mana? Paling mustajab doa di mana? Di Masjidil Haram. Dalam Masjidil Haram tu, kat Multazam, dekat Hijri Ismail, dalam masjid tu sendiri, dalam masjid Nabi, dalam Raudhah, tempat mustajab doa. Tapi nak pergi sana, habislah dekat 10,000. Sebab tu Tuhan bagi kita ada waktu sebulan untuk berdoa. Di mana-mana saja boleh berdoa. Jadi dalam bulan Ramadan, mustajab doa, ada masa untuk doa. Jangan pulangkan doa, ya Allah, ya Tuhanku. Macam semalam ya doa, ya Allah, amin ya rabbal alamin. Pemalas betul. Ibu-ibu duk kucar, kucar teh kat dapur boleh doa. Tengah duk prepare sahur boleh doa, prepare juga dah buka puasa boleh doa. Kena pula sahur, waktu memang memang mustajab doa. Sambil-sambil tu jangan beletik kat suami. Pemalah bangun lambat, kita juga kena sediakan sahur. Dia tu melamak. Dah doa, ya Allah, ya Tuhanku, lembutkanlah hati suamiku, ya Allah, supaya dia rajin ke surau salihin, ya Allah, bersama dengan jemaah lain, ya Allah. Tapi ingat, perbetulkan ayat tu, lembutkan hati suami, bukan lembutkan suami. Mustajab sahur tu tuan-tuan, lembutkan suami, bangun-bangun, au. Lembutkan suami, lembutkan hati anak-anakku, ya Allah, biar dia taat kepada perintah ibu dan ayahnya, ya Allah. Sambil-sambil dia dia slow-slow tak apa doa tu. Mustajab, ada masa untuk berdoa, ada masa untuk kiamulain, ada masa. Dan akhir sekali tuan-tuan, rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, plan duit kita. Duit apa? Untuk sedekah. Nabi bulan Ramadan sentiasa laju bersedekah bulan Ramadan. Sebab tu kita alukan orang taja buka puasa. Jangan kecil hati, jangan rasa kecewa dah. Itu memang suruhan daripada Nabi, suruhan Allah Subhanahu Wa Taala. Jamu orang buka puasa. Saya ucapkan tahniahlah kepada semua blok, semua anggota yang terlibat untuk menaja program buka puasa yang memang saya tengok dah penuh dah, kecuali dua malam terakhir sebab balik kampung. Tahniah kepada anda semua sebab telah menyahut seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah sekadar itu pada malam ni dan masuk waktu Isyak. Kita jumpa lagi pada kuliah yang akan datang. Aku qauli hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.